Jazakallah Prof Apa yang Prof sampaikan tadi Saya nampak adalah Nasihat aa, mungkin kepada bakar-bakar doktor Yang ada di sini Dan juga yang baru saya jadi, jadi doktor eh. Kerana profession menyembuhkan orang tu Ataupun profesion perubatan ni adalah Secara fitrahnya macam saya cakap ni adalah Satu yang murni Jadi jangan jadi macam Prof cakap tadi aa, Kerana pengamal perubatan itu Niatnya tak betul, akhlaknya tak betul Jiwa yang tak ada Maka profession tu jadi satu profession yang uh, men, mencari uh, menjadi pekerjaan yang sia-sia. Jadi amat sayang begitulah. Dan faktor keduanya mungkin disebabkan oleh orang sendiri orang ramai dan uh, ketakutan yang melampau-lampau. Jadi uh, jadi mereka akhirnya uh, pergi ke tempat-tempat yang tidak sepatutnya untuk mendapatkan rawatan yang tidak sepatutnya. Seterusnya saya serahkan kembali kepada Dr. Asri untuk pusingan terakhir sebelum buka kepada saudara-saudari semua untuk sebarang pertanyaan. Kita dah faham tadi bahawa faktor publik itu sendiri yang terlampau takut dan ada salah faham tentang konsep perubatan itu Islam itu sendiri menyebabkan mereka tidak gemar pergi kepada perubatan moden yang lebih advance, yang lebih terbukti ke kesanannya. Jadi mereka masih lagi pergi kepada bomoh-bomoh dan rawatan yang tidak sepatutnya. Jadi, timbullah isu-isu syirik, khurafat, bida'ah dan terbagai lagi lah yang mungkin Ustaz boleh ulas. Jadi, oleh itu saya ingin serahkan kepada Ustaz supaya Ustaz boleh komen tentang impak salah faham erti perubatan Islam sebenar dalam masyarakat kepada akidah, ibadah dan kemajuan umat Islam itu sendiri. Silakan Ustaz. Uh, terima kasih. Uh, saya ingin uh, beri pandangan sikit pada bakar-bakar ni uh, pengamal perubatan ini modern. Dia seperti mana yang Prof uh, Latif sebut tadi. Sebenarnya bukan susah mungkin dengan masa satu jam, dua jam untuk mempelajari apa yang dikatakan sebahagian daripada apa yang disebut sebagai rukyah ataupun jampi. Tak ada, tak ada bukanlah kata kena ambil ijazah, pegang tangan, baru nampak kuasa tu, power tu turun masuk tangan kita. Tak ada. Kita semua mumpamanya tahu Fatihah. Fatihah ni antara penyembuh. Di samping kita guna ubat kita biasa tu, kita baca lah daripada Fatihah. Dan ataupun kita tiup dia ke. Itu semua di samping yang kita buat tu dah islamik, kita bagilah satu lagi tambahan. Di samping mencari keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala, juga mungkin juga dari segi psikologi dia juga akan rasa more confident lah. Dia rasa oh Ustaz doktor ni ada baca nak doa sikit kat dia. Kita hafal beberapa doa Nabi bila melawat orang sakit. Jadi kita gabung dah antara dua-dua unsur ini. Dan maka tak ada keperluan untuk mereka pergi pada bumuh-bumuh ni. Kerana saya dah baca ni ubat dia Doa pun saya dah baca makcik Bukanlah lama sangat pun Kalau kita ambil satu patient datang Kita baca sekali fatihah Kalau ada 50 orang ataupun 100 orang Kan ada 100 kali baca fatihah Di samping kita dapat bahala Dan kita juga mengamalkan sunnah Kerana alimah menawir menyebut Bahawasan jampi ni sunnah Bila kita betul dengan caranya Orang sakit, sambil kita ubat tu sunnah Kita jampi buat doa pada orang sakit tu pun sunnah kita pun pegang. kita Allahumma rabban nas muzhibal ba's ishfi anta shafi, la shifaa illa shifaa shifaa la yughadiru sakhmu sikit je dia pun alhamdulillah doktor baca doa gitu dia ambil, ambil ambil ruang itu di samping dia tengok kita ni orang Islam makan baca doa saja kita bagi doa pun saya dah baca ubat pun makcik kena makan jadi ini saya ingat ini, ini satu perkara lah yang yang berikutnya ialah Kenapa orang kita? Sebabnya ialah kenapa mudah mereka dipengaruhi. Ada dua perkara. Ada benda yang kita tak boleh nafi. Dan Islam juga tidak nafi. Suatu yang dinamakan dengan sihir. Satu yang dinamakan dengan sihir. Sihir ni oleh kan tak nampak. Orang ambil kesempatan tak sihir juga. Kalau orang senap perut, bomoh dia tak tahu. Bomoh mesti kata, bomoh tak boleh kata, saya tak tahu benda ni apa. Dan kerja bomoh, bomoh mesti nak lepaskan semua kesalahan ini. Yang penting, lepaskan kesalahan ini. Kalau bomoh kata orang ni buat, ya itu mungkin dah serius lah. Tak ada dia kata ini kena makhluk halus ni. Makhluk halus tu mungkin bomoh maksudkan kuman. <laughs> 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 Kita <laughs> Kalau dia bawa modern sikit lah kan Ataupun <tipun tipun> dia kata yang ni sebenarnya Kena hantu raya Atau kena saya pun nak cari kenapa Dia suka babikkan hantu Mungkin kalau tuduh hantu Tak ada hantu yang akan balas balik kan Hantu diam je Sebab tu saya selalu sebut aku kuliah Hantu pun kadang-kadang pening juga fikir Macam mana semua kesalahan ni Dibabitkan dengan aku Aku tak terlibat ni dia ni memang makan tak ikut peraturan Dan dia sakit Bila pula aku yang kacau ya, kan, Yalah Ini Kerana ada bomoh yang cuba masuk Benda yang bukan kawasan dia Penyakit betul Itu penyakit betul Tapi kita tak boleh menafikan Dalam masa yang sama Balik pula tadi ada benda yang dinamakan sihir Benda yang kalau kita nafi pun orang tak akan setuju dengan kita Kerana orang melihat, orang ada experience Orang melihat Merasainya. Even kita tengok orang barat kan Dia cuba menafikan Semua unsur-unsur metafizik ni Akhirnya dia yang paling banyak sekarang keluarkan filem-filem semua apa, apa supernatural ni Dia yang keluarkan itu ini Sebab dia nafikan Satu realiti Yang ada makhluk lain selain pada manusia iaitu jin. Kita Islam tak nafikan. Kita kata ya. Tetapi cara berubahnya bukan dengan kita exaggerate benda tu. Exaggerate kemampuan jin tu. Dia boleh buat ini, dia boleh buat ini. Sampai nak takut orang tu. Kita kata ini syaitan, jahat. Baca doa mudah-mudahan. Patutnya setara tu je lah ubat Islam, tapi saya bagi ini Kerana dia berlaku begini saya cuba baca jampi ini ayat Quran mudah-mudahan dia keluar. Sakat tapi bila bomoh yang ni ni ada keturunan kelapan dia mari ni dia mula dia ni dulu panglima keris apa oh dah dah jadi kacau fikiran dia dia nak cari keris tu pula dah. Dia exaggerate dia, dia buat jalan cerita. Dan saya sebenarnya agak-agak agak agak terpelajar juga dalam bidang ni. Sebab saya pergi belajar tentang sihir ni. Eh? Dengan Arab pun yang itu yang tuan-tuan baca buku yang diorang terjemah. Abdul Salam Bali tu Saya antara orang yang belajar dengan anak murid Salam Bali ni Kita tak nafikan Saya pun tengok sihir Arab pun hebat Orang Arab pun hebat Sebab tu buku-buku sihir ni Sekarang ni banyak cerita tentang sihir Orang Arab pun banyak keluarkan Saya pun tidak tahu apa fenomena yang Allah uji manusia pada akhir alam ni nampaknya macam sihir ni berkembang. Berkembang sedikit. Artinya kita tengok penulisan gaya penulisan, penulisan barat, penulisan dunia Arab juga membicarakan tentang sihir ni. Kena ramai orang kena lah. Artinya mungkin hantu kembali aktif kan. Dulu dia tidak aktif, dia tengok oh, ni ni jentera moden datang dia terkejut dia lari masuk hutan pun barang kot kan. Sekarang dia mula aktif dan dia mula banyak orang yang dia bantu. Dan yang penting jin jin. Ya'udzuna bi rijalin minal jin. Quran kata. Meminta tolong lelaki-lelaki di kalangan jin. Jin ni bila datang dia boleh bagi kesan, dia ganggu. Al-Imam Ibn Qayyim bahaskan tentang gangguan ni pada dua orang history umpamanya. Pertama kata Ibn Qayyim, dia bukan disebabkan kerana jin. Dia sendiri tertekan. Lalu dia menjerit, menjerit, menjerit. Tapi bomoh tentukan kata, Oh ni hantu ni Yang kedua kemungkinan Masru' Ini ahli sunnah dia percaya tentang masru' Masru' maksudnya Jin rasuk orang Quran kata Al-lazina riba La illa kama yakumu Al-lazhi yatakhabbatuhu syaitan Or Minal mas Orang yang makan riba tak akan berdiri pada hari kemat kelak, melainkan berdiri seperti orang yang kerasukan syaitan daripada penyakit ilah. Maksudnya syaitan boleh merasuk lah. Bila dia rasuk tu, dia kena. Dia boleh jadi sihir ataupun boleh jadi kena kerasukan biasa. Ini yang mereka berubat. Ini saya fikir mungkin doktor pun bukan bidang dia. Cuma di kalangan pengubat ni ada dua. Satu bomoh. Untuk buang, untuk fenomena yang bahagian jin betul ni. Eh. Kita jangan nafi jin betul ni. Eh. Semua agama ada. Kristian ada. Siam ada. Kerana dia nak buang jin ni, banyak cara sama ada kita doa pada Allah Allah buang dia ataupun kita nak buang gangster kita panggil gangster jugalah maka dengan kita pergi orang yang pergi kat bomoh sihat dia baik kan kerana bomoh ni dia panggil dia panggil syaitan yang lain juga keluarkan syaitan tu bukan kerana syaitan baik hati tapi supaya orang percaya kepada eh, bomoh itu ini syaitan punya strategi memang hebat lah kan. Tapi yang pentingnya, bahagiannya ada. Kita tak boleh nafi. Bila kita dah doktor, semua ni sihir-sihir ni tak wujud ni. Ah itu menyebabkan orang kata kita, ya orang ni perubatan moda memang tak percaya. Benda ni memang ada. Kita kata benda ni ada. Tetapi masalahnya, yang ubat bahagian jin ni, yang yang betul dan, dan tak betul dua, dia bahagian jin ni, dia dah nak masuk campur bahagian hak bukan jin. Kanser pun dia nak buat Kalau dia nak doa, saya tak nafikan kadang, kadang saya sendiri memanglah duduk di rumah bila datang orang. So, kita kan kata saya doa saja pergi tengok ke pecik hospital lah. Kalau Allah mustajab doa ni dia baik, tapi Allah suruh kita usaha, usahanya dengan cari. Maryam Ibu Nabi Isa alaihi salam dia masa nak melahirkan anak Allah Taala suruh dia ingat wa jiz'in nakhl dong ingat pokok apa lah. goyang pokok syek pokok ke utama tu supaya dia turun apa kurma kurma tu walaupun Allah boleh turunkan sendiri tapi nama kata insan usahalah Usaha supaya nak dapat sesuatu. Usahalah nak baik dengan cari doktor. Dengan ada jampi saja Usaha itu tak cukup Tapi sebahagian daripada usaha Jadi kita yang orang kita keliru Dah dia biasa pergi dengan bomoh Bomoh tu dia halau jin Tapi bila anak dia sakit Dia berasa Pergi kat tu bomoh lah Walaupun sakit yang kedua ni bukan lagi berkaitan dengan jin Dan kita akan dapati satu fenomena Bila ada je bomoh di kampung Banyaklah orang kena jin Sebelum tu tak kena Di atas dua sebab Satu, psikologi orang Mungkin sebelum tu kena sikit-sikit Duduk di rumah tak ada apa Tapi dah kena Oh, kita dah ada bomo sekarang Jom kita hantar bomo Kedua mungkin jin bomo sendiri lah Untuk uh, melariskan apa nama bisnes ni Dia kena pergi kacau-kacau orang sikit Jadi orang tu, budak ni pun menangis Sampai tengah malam tak semua semua Buat macam mana, pergi doktor pun tak jadi Pergi ke pergi kat bomoh Masuk-masuk Bomoh sikit ke Baik dia kata bomoh juga yang boleh Doktor tak jadi kata. Memang dia diganggu syaitan Bomoh buat Kata ke dia dia kata kat jin dia Sudah lah tu Okay ya? <laughs> <laughs> Dia pun dapat lah RM50 Suku Tahu suku Dia adalah sen-sen dia dulu Bomoh dulu segan nak minta kat orang Kan dia minta nampak sangat dia kata bagilah suku. Suku ni 15 sen ya. Eh? Sen. 15 sen ya. Eh? Uh, jadi dia bagilah duit tu. Takkan nak bagi 15 sen kat bomo. Bagilah 115 sen. Ya, tapi yang pentingnya kita sebagai doktor ni antara dua lah saya nak ceritakan. Jangan nafikan sihir tapi sedarkan mereka yang ni bukan sihir. Yang ni betul-betul penyakit. Untuk itu, sedikit pengetahuan doktor tentang Hakikat sihir, ilmu sihir, doktor kena belajar. Tak payah, bukan kursus ni. Yang kalau dia orang nak belajar yang tu, dua jam setengah, saya setuju lah. Mungkin lah. Panggil saya, saya boleh bagi kursus tu. <tuk> <tuk> Tapi jangan ditangkap lah. Dua <tuk> jam setengah, simple je Ada <tuk> Terima kasih, Encik.